Kamar yang sunyi, tiada berbunyi. Aku dan pena punya itu memori. Hayalanku tinggi, terbang dengan merpati. Indahnya hari ini, puisiku menari. Dalam media, ibaratnya tak sama. Luahan jiwa hati ini turut serta. Pelbagai stigma yang aku pernah lalu. Untuk apa dan siapa, hanya Tuhan saja tahu. Alkisah ini dah banyak dipaparkan, diwatakan oleh wartawan, tetapi tidak sepadan dengan apa yang ku lalu. Masalah yang berliku, mencari solusinya digari. Inikah yang dikatakan pahit sukar dunia? Manis sikit ku rasa sejak digelar manusia. Pohon yang kan mekar apakah kan baik saja? Bunga yang kian segar apa boleh bertahan lama? Puisi malam ini, ya, penaku. Tuhan tahu apa yang ku tak tahu. Kondisi hati ruang yang sepi, menunggu takdir benar begini. Suratan ini bertulis tangan, tak tergapai hanya kenangan. Setiap hari ku melangkah kaki kanan, diri cakap kat hati supaya tahan tekanan. Dan aku ukir senyuman bila semangat tinggi, dan bila ku bagi semua akhirnya patah hati. Apa semua ni bermakna untuk diri? Dah cuba beri semua dengan sepenuh hati, tapi pulangannya tak sama bila hujung hari. Oh lupa ni dunia banyak yang tak kenang budi. Di mana boleh berteduh bila langit tu gelap? Di mana boleh berehat bila cahaya malam? Bilakah bulan yang terang akan bersinar balik? Atau itu igauan, mungkin mimpi ini pelik. Dan puisi malam ini, ya, penaku. Tuhan tahu apa yang ku tak tahu. Kondisi hati ruang yang sepi, menunggu takdir benar begini. Suratan ini bertulis tangan, tak tercapai hanya kenangan. Andai pena punya irasa, andai hati tak lagi sama. Harap cahaya tu masih terang, even kat sana tiada bayang. Aku mula dah berjalan, lepas ni tiada halangan. Aku nak tengok gelak ketawa, tak kala diri ni tak bernyawa. Selamat jalan bahtera yang aku bina selama sekian lama. Sebanyak mana memori itu takkan ku lupa. Wahai merpati yang aku jaga, terbanglah di kau merata. Hiasan aku berteman alam, ku